Sementara itu, SPRM tidak melihat sebarang unsur berkaitan membabitkan rasuah menerusi siasatan dijalankan pihak polis berhubung kes Rumah Amal Global Ikhwan Service and Business Holding GISBH. Tan Sri Azam Baki berkata SPRM tidak campur tangan berhubung perkara itu dan menyerahkan urusan siasatan tersebut kepada pihak PDRM. Yang ini kita serahkan pada pihak polis kerana saya tak nampak isu rasuah di sini. Jadi pihak polis akan meneruskan siasatan tanpa campur tangan daripada pihak SPRM. Pada 11 September lepas, PDRM melancarkan Op Global serta menyelamatkan 402 kanak-kanak dari 20 rumah perlindungan yang mempunyai kaitan dengan syarikat terbabit di sekitar Selangor dan Negeri Sembilan. Ia bagi membantu siasatan kes sebuah syarikat yang didakwa mengeksploitasikan kanak-kanak dan agama.